Menjelang beberapa hari lagi menyambut bulan Ramadan, Majlis Keagamaan terus diimarahkan secara dalam talian. Jika semalam Majlis Pernikahan, kali ini acara Khatam Al-Quran dalam talian berjaya menghimpunkan kira-kira lebih 1,000 penyertaan anak jati Sabah yang berada di seluruh dunia. Selain mengisi aktiviti masa lapang sepanjang tempoh PKP, Majlis turut bertujuan mendoakan keselamatan barisan hadapan dan kesejahteraan negara berdepan pandemik COVID-19. Safwan Sawi ada laporannya. واذكروا الله في أيام معدودات والعصر إن الإنسان لفي غسر Amerika Syarikat, Madinah dan Jepun antara destinasi keberadaan anak jati Sabah mengalunkan ayat-ayat suci Al-Quran dihimpunkan dalam satu majlis khatam Al-Quran di Pejabat Mufti Sabah baru-baru ini. Ia hasil inisiatif Badan Bukan Kerajaan NGO MyFundAction yang berlangsung sepanjang tempoh PKP hingga ke hari ini. Kesemua peserta terdiri daripada pelbagai latar belakang termasuk profesional dan penuntut yang masih berdepan tempoh PKP di lokasi masing-masing. Menariknya, ia turut membabitkan pelbagai lapisan masyarakat dari seluruh dunia. Hampir 10,000 penyertaan yang dapat ditonton di media sosial NGO terbabit. Untuk asnaf dan di Sabah kita telah tambah lebih kurang 1,000 pek untuk kita edarkan. Di situ kita nampak kita bukan setakat perlu penuhi keperluan fizikal diorang sepenuh PKP ni. Antara keperluan yang kita kena penuhi adalah keperluan rohani. Jadi sebab itu kita datang dengan idea Quran Time ni. Demikian juga TikTok. Kalau kita buat gila-gila yang berlanggar dengan syarat, menayangkan aurat, buat aksi-aksi yang mungkin tidak sesuai dengan ajaran agama, saya ingat itu dilarang. Tapi saya mencadangkan kepada MyFundAction, why not TikTok itu kita ubah misalnya untuk pembelajaran Al-Fatihah atau Al-Quran. Tapi gunakan aplikasi TikTok, gila-gila sikit, tapi dalam batasan yang sesuai. Majlis turut diselitkan ceramah agama dan sesi soal jawab mufti secara langsung bersama peserta terlibat. Ia sekaligus mengubat kerinduan keluarga, sanak saudara dan rakan taulan di Malaysia memandangkan mereka tidak berpeluang berbuka puasa bersama serta menyambut Aidilfitri di tanah air nanti. Murabbika zil jalali wal ikram. Sadaqallahul azim. Mereka bukan VIP atau menteri. Biar tak makan kenduri di masjid. Aplikasi teknologi pengganti diri di penghujung Sya'ban mengalun tajdid. Safwan Sawi, TV3. Bismillahirrahmanirrahim. Iza waqa'atil waqi'atu laysa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Dalam perkembangan lain, inisiatif yang diambil ahli keluarga bekas yang di-Pertua Negeri Sabah Tun Sakaran Danda ini turut mendapat perhatian netizen. PKP juga bukan penghalang keluarga besar ini untuk mengadakan kenduri tahlil secara dalam talian. 4 keluarga di Kota Kinabalu, 3 di Tawau dan 2 di Semporna berjaya menghimpunkan kira-kira 20 ahli keluarga dalam satu masa menerusi aplikasi Google Duo. Kenduri tahlil dibuat bersempena hari ulang tahun ke-90 Tun Sakaran. Majlis kesyukuran turut mendoakan semua barisan hadapan dan kesejahteraan negara agar terus istiqamah berjuang berdepan musuh COVID-19. Bagi saya, ia adalah satu cara yang agak unik untuk mengadakan majlis tersebut. Ia mungkin bukan sesuatu yang biasanya dilakukan di negara ini. Tapi apapun caranya, yang penting adalah tujuan suatu majlis dapat kita sempurnakan. Dengan cara begini dapat menjalinkan hubungan kekeluargaan ya, walaupun kita berdepan dengan PKP pada masa ini. Dengan aplikasi IT sebegini memberi ruang kepada semua untuk ya menggunakan teknologi maklumat, teknologi komunikasi dengan sebaik mungkin. Majlis seumpama ini akan menjadi salah satu aktiviti keluarga ini sebagai new normal atau normal baru dalam persediaan menyambut Ramadan dan beraya dalam talian di Aidilfitri nanti jika tempoh PKP dilanjutkan. Saya Azrul Nizam Kadir, berita dalam dan luar negara, sukan, ekonomi dan gaya hidup. Semuanya kini dalam Buletin TV3 dan pastikan anda subscribe YouTube Buletin TV3.